menunjukkan bahawa remaja, terutamanya remaja perempuan yang banyak sangat sharing hal-hal peribadi antara satu sama lain ini lebih berkecenderungan secara signifikan untuk terjebak di dalam depression, kemurungan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Terima kasih sahabat-sahabat semua kerana sekali lagi memilih untuk bersama dengan saya Hasrizal di dalam siaran kita pada kali ini Pada tempoh masa 19 tahun saya menjadi seorang bapa Tempoh itu mungkin tempoh yang agak panjang kalau kita fikir dari segi anak-anak kecil dah menempuh lah Alhamdulillah saya dan isteri dikuniakan 4 orang cahaya mata dan anak-anak telah melepasi usia tersebut tetapi kalau difikirkan dari segi pengalaman mengendalikan anak-anak di peringkat umur remaja, maka saya masih belajar, masih cuba untuk memperbaiki kelemahan-kelemahan yang berlaku sepanjang proses kami mengendalikan anak-anak remaja pada masa ini. Salah satu daripada aspek yang bagi saya setakat ini amat mencabar dalam mengendalikan keremajaan anak-anak adalah hubungan ataupun keterikatan attachment mereka dengan kawan-kawan. Kita faham bila mereka menginjak ke usia 14, 15, 16 tahun itu, mereka akan mula mengasingkan diri ataupun memisahkan diri daripada identiti mereka sebagai anak kita, daripada bayangan ibu bapa dan self-actualization mereka mula meningkat dan bila mereka ada kawan-kawan ia adalah merupakan satu proses yang tabi'i dan amat diperlukan tetapi ada cabaran-cabaran yang hadir bersama dengannya kalau dulu-dulu kita meluangkan masa dengan kawan-kawan ni ialah semasa kita di sekolah Keadaan ini berbeza-beza di antara mereka yang bersekolah di asrama dengan mereka yang tinggal dengan ibu bapa di rumah. Bagi mereka yang tinggal dengan ibu bapa di rumah itu, tempoh masa dengan kawan itu ada hadnya. Mungkin semasa sekolah. Kemudian serba sedikit aktiviti selepas habis waktu persekolahan. Kemudian kita akan on our own dan juga bersama dengan keluarga. Dan ini dapatlah mengimbangkannya. Tetapi pada zaman sekarang ini apabila anak-anak remaja kita ada handphone mereka sendiri, smartphone mereka sendiri dan mereka ada media sosial. Maka hubungan mereka dengan kawan-kawan itu berterusan. Dekat sekolah pun dengan kawan-kawan, dah balik kat rumah pun dengan kawan-kawan. Saya tidak mahu menyentuh tentang uh, soal anak-anak remaja yang uh, berlebih-lebihan dengan kawan-kawan uh, itu jika sehingga mereka mengabaikan tanggungjawab mereka dekat rumah itu adalah satu topik lain apa yang ingin saya fokuskan dalam perbincangan kita pada kali ini adalah apa yang diistilahkan sebagai uh, co-rumination co-rumination ini merujuk kepada uh, keadaan yang berlaku apabila uh, remaja ini dengan best friend dia uh, sangat banyak berhubung di antara satu sama lain dan mereka uh, membincangkan tentang masalah-masalah ataupun hal-hal yang mereka hadapi dalam kehidupan seharian mereka terutamanya dalam perkara-perkara yang uh, negatif. Dari uh, daripada penyelidikan yang dilakukan oleh pakar-pakar uh, di dalam bidang uh, psikologi, mereka mendapati remaja yang co-ruminate each other, mereka ni sentiasa berkongsi uh, tentang uh, luahan hati, curhat, eh, curahan hati masing-masing ini um mereka ini lazimnya akan menggambarkan apa yang mereka lakukan itu sebagai macam BFF lah best friend forever punya uh, attachment so it was something yang bagus dan menunjukkan keprihatinan tapi tanpa mereka sedar uh, mereka terlalu banyak untuk um, bergelumang dengan perasaan masing-masing dan ianya amat jarang terutamanya di kalangan remaja perempuan membincangkan hal-hal yang negatif ini bersama dengan penyelesaiannya. Jadi, uh, rasa simpati di antara satu sama lain itu tidak merawat masalah sekiranya ada masalah di situ. Tetapi apa yang berlaku ialah mereka lebih mendalamkan emosi negatif di antara satu sama lain dan penyelidikan menunjukkan bahawa remaja, terutamanya remaja perempuan yang banyak sangat sharing hal-hal peribadi antara satu sama lain ini lebih berkecenderungan secara signifikan untuk terjebak di dalam depression, kemurungan. Dan ini adalah perkara yang amat sulit untuk kita sebagai ibu bapa memberikan nasihat kepada anak-anak. Kerana daripada awal, misalnya saya sebagai seorang bapa, saya memberitahu kepada anak-anak supaya menjaga batas keterlibatan kita di dalam masalah-masalah yang dihadapi oleh kawan-kawan kita. Dan saya adalah di kalangan ibu bapa yang membenarkan anak-anak untuk menggunakan uh, telefon pintar mereka sendiri, namun adalah sedikit pemantauan yang dilakukan dengan menggunakan aplikasi parental control seperti Google Family Link dan lain-lain. Apa yang selalu saya sarankan ialah untuk kita sebagai ibu bapa meneliti data-data yang dihasilkan oleh uh, peranti tersebut pada memberitahu kita berapakah tempoh masa yang digunakan oleh anak-anak kita uh, di dalam aplikasi-aplikasi tertentu. Dalam pengalaman saya, kalau sekiranya saya lihat anak saya meluangkan masa yang begitu banyak di WhatsApp ataupun di Snapchat ataupun di Instagram. Saya boleh menjangkakan bahawa akan ada drama-drama yang berlaku. Tetapi untuk dibincangkan tentang drama-drama ini, ianya tidak mudah kerana ia mungkin terus dianggap sebagai kita menyebuk, eh, sebagai uh, mak bapak lah. Tetapi apa yang anak-anak mungkin tidak faham adalah kebimbangan kita terhadap aspek uh, co-remuneration tadi bahawa kamu tidak menolong kawan kamu dengan melayan cerita-cerita sedih putus cinta ke geram dengan orang ni ke tak suka dengan orang ni ke kerana kita menggambarkan itu sebagai macam simpati kita sebagai best friend kitalah itulah gunanya kawan tetapi sebenarnya kita semakin dalam pada mengheret satu sama lain ke dalam masalah tanpa penyelesaian dan itu membawa kepada kemurungan dan pelbagai implikasi lain yang kecil dan besar dan itulah sebabnya saya sangat menggalakkan uh, ibu bapa yang masih berkemampuan untuk uh, menghalang anak-anak daripada uh, mempunyai akses kepada telefon pintar mereka sendiri ataupun media sosial buatlah kerana kalau anak-anak kita dah berada di daerah itu adalah sangat-sangat sukar untuk kita uh, meletakkan batasan dan membimbing mereka supaya mereka boleh menggunakannya dalam keadaan yang sihat dan kita sendiri pun uh, struggle ya uh, macam mana kita nak mengekalkan kewarasan kita dalam menghadapi drama-drama uh, ini tadilah. Jadi saya doakan semoga perkongsian ini memberikan sedikit uh, pencerahan kepada kita para ibu bapa yang sedang mendidik anak-anak remaja kerana uh, setakat ini di media sosial kita nampak uh, support group dan pelbagai lagi entusiasme masyarakat terhadap ke ibu bapaan lazimnya terfokus kepada proses mendidik anak-anak semasa kecil. Masa diorang tengah cuma comel tu kan. Tapi bila mereka dah meningkat remaja, keadaan menjadi sangat kompleks. Uh, ia boleh menjadi satu pengalaman yang sangat menekan dan kita akan dilanda dengan kesunyian. Kerana um, macam mana pun, apa sekalipun perangai yang dibuat oleh anak kita, akhirnya kita sebagai ibu bapa akan melihat ianya sebagai kesalahan kita sendiri. Um, it might also lead to our own depression dan juga kesedihan. Jadi carilah ilmu, tambahlah ilmu dan buatlah sesuatu. Mohonlah kepada Allah SWT supaya Allah memudahkan dan membimbing proses kita mendidik anak-anak di akhir zaman yang penuh dengan dugaan dan cabaran ini insyaAllah. So, terima kasih atas kesudian sahabat-sahabat untuk bersama dalam siaran kita pada kali ini. Jangan lupa untuk tinggalkan maklum balas anda, komen, like dan subscribe channel saya ini tekan butang loceng untuk mendapat notifikasi berjumpa dalam siaran yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh